Okay guys, hari ini tarikh 19 November 2020. Kita nak share satu fakta menarik berkenaan tarikh hari ini. Okay, kalau nak diikutkan, tarikh 19 November ni diraikan Hari Lelaki Antarabangsa ataupun HLA yang mula diraikan pada 1969 di Tobago dan Trinidad. Masa untuk dapat sokongan ni, dia dapat kumpulan yang sangat besar yang menyokong Hari Lelaki Sedunia ni daripada Australia, Caribbean, Amerika Utara, Asia, Eropah dan Afrika. Mengikut UNESCO, tujuan utama diraikan Hari Lelaki Sedunia adalah bagi memberi penghargaan kepada lelaki dari segi kerjaya, masyarakat dan keluarga. Kalau diikutkan tujuan utama dia, lebih kepada penjagaan kesihatan lelaki. Okey, kepada yang tengah mokok tu, boleh stop mokok. Jaga kesihatan, amalkan gaya hidup sihat. Sana cinta masyarakat ini dibawakan oleh Ignatian di Berhad. So, saya promote. Kita promote Max 5 Coffee dengan Super 5E. Boleh amalkan yang ni untuk gaya hidup sihat kan? Patut dia tak makan mana, boleh terus DM kami. Dan jangan lupa subscribe YouTube di bawah.